Okay, Miss. Okay, alright. Okay. So if okay, hari ini kita akan sambung dengan the next part of chapter 8, which is 8.3. Okay. Today we will continue with 8.3, which is rotational dynamics. Okay, what is rotational dynamics? Okay, now let's continue. So the first learning outcome for part 8.3, which is rotational dynamic, is define. So you need to know how to define and use moment of inertia of a uniform rigid body. Okay, now we are talking about moment of inertia. Okay, so moment of inertia ni dia lebih kurang macam inertia. Lebih kurang macam inertia dalam translational motion. Okay, dia lebih kurang macam inertia dalam translational motion. Okay, cuma bezanya sekarang bila chapter 8 ini awak kena faham dia adalah uniform rigid body. Dia adalah uniform rigid body. Dia bukan point mass. Okay, contoh macam uniform rigid body dia adalah sphere, cylinder, ring, disc and rod. Okay, ini adalah contoh-contoh dia. So what is the definition of moment of inertia? Okay, definition of moment of inertia adalah sum, okay, dia adalah hasil tambah of the products of mass of each particle and the square of its respective distance from the rotation axis. Okay, awak kena faham. Okay, so for example, this is your rigid body lah contohnya. This is your rigid body. Like I told you, remember tak CD? Ingat tak CD Miss tunjuk kat korang dulu? Okay, dia akan ada point partikel-partikelnya ataupun Miss panggil dia sebagai points. Same goes to this one. Bila you tengok rigid body ni, dia akan ada points, points, points dan juga points. Okay, so points-points ini dia ada mass dia yang tersendiri. Contohnya macam dekat sini mass 1, dekat sini mass 2, mass 3 and mass 4. And then kita tahu dekat sini adalah rotation axis dia. Okay, kat point O ni adalah rotation axis. So we always know kalau mass ataupun jarak sesuatu benda tu dia mestilah daripada dia ke rotation axis. For example macam ni, nampak tak? Mass 1, mass of the particle 1 ni dekat sini. So jarak dia ke rotation axis ni kita panggil R1. So itu adalah maksud moment of inertia. Okay? And awak kena faham moment of inertia ni dia adalah scalar quantity. Dia adalah scalar quantity. Okay, boleh? Nampak macam donut. Okay guys, do you have any question? Hello? Kids, do you have any question? No, Miss. No, tapi boleh faham tak apa definition of moment of inertia? Okay, I repeat. So definition of moment of inertia dia adalah hasil tambah. Hasil tambah apa? Hasil tambah products of the mass. Okay, product of the mass and also the distance squared. So nampak tak contohnya mass 1 darab dengan distance squared. Okay, from the rotation axis. Okay, sama juga tambah dengan mass 2 darab dengan distance squared. Okay, from the rotation axis. So itu maksud moment of inertia. Okay, next one. Okay, apakah unit untuk moment of inertia? What is the formula? Okay, the formula tulis je balik. Formula dia adalah I is moment of inertia equals to summation of mass and also distance from the rotation axis. Okay, so this is the formula of moment of inertia ataupun I equals to mr squared. That's all. Okay, where I is the moment of inertia, I is moment of inertia. I is moment of inertia. M
if mass of particle, while r is the distance squared from rotation axis. Distance squared from rotation axis. Okay, now my question is, siapa nak teka? Apakah unit dia? Okay, apakah unit untuk mass? Anyone? kg. Kg. M what? Untuk distance? M squared. M squared. So ada squared. So therefore unit untuk moment of inertia adalah kg meter squared. Okay, Miss tak bagi masa lama sangat Okay, korang just tengok-tengok. Okay, I just give around 1 minute je untuk salin. Okay, may I proceed guys? Ke ada yang belum habis salin? Yes. Okay. Yes, the rest. Okay, Miss tanya, ada yang belum habis salin? Ke semua dah salin? Sudah. Sudah. Okay, Miss proceed. Okay, sambil Miss ajar tu korang dah start boleh salin dah. Okay, now we are going to see factors which affect the moment of inertia of a rigid body. Okay, sekarang kita nak tengok ada 3 faktor yang akan affect moment of inertia of a rigid body. Okay, the first factor is the mass of the body lah. Mass of the body. Okay, the second one is the shape of the body. Of the rigid body tau, of the rigid body. For example, shape dia boleh jadi apa tau? Boleh jadi sphere. Boleh jadi silinder. Boleh jadi ring. Boleh jadi disc. And boleh jadi rod. So either one of it lah. The last one is the position of the rotation axis. Okay, position of rotation axis. Okay, what does it mean by the position of rotation axis? Okay, for example, if you have your position of rotation axis here, okay, it is quite hard to rotate your object. But if you have it here, okay, macam mana Miss nak cakap Okay, position of the rotation axis ni, you kena tengoklah dekat mana dia punya rotation axis tu. Okay, for example, if you punya rotation axis is at the same place. Tetapi, you nampak tak objek you punya rigid body ni dekat dengan dia. So when it is nearer to the rotation axis, dia susah nak rotate. Tetapi sekiranya you punya distance tu jauh daripada rotation axis, dia senang nak rotate. Itu maksud dia. Lebih kurang macam itulah. So literally, what is moment of inertia? Moment of inertia adalah the property of an object untuk resist what? Resist changes in its rotational state of motion. So definition dia lebih kurang macam inertia in translational motion. Cuma bezanya sekarang dia adalah untuk dia adalah moment of inertia sebab kita kata dia tengah rotate. Okay, I repeat. So moment of inertia ni apa benda? Dia adalah the property of an object untuk apa? Untuk resist the changes waktu dia tengah dalam rotational state of motion. Okay, boleh faham tak? Kes. Boleh. Hujan kuat sangat ke? Korang tak dengar ke? Lebatnya hujan. Dengar. Dengar Alamak, mesti minta maaf. Kita tak tahu nak buat apa. Kejap. Okay, so korang anggap macam ASMR Okay, may I proceed? Yes. Oh, yang lain dah salin dah? Okay, very good. Okay, ada yang belum salin? Dah. Okay, mari kita proceed. So now, dia cakap macam ni. Okay, I think Miss rasa Miss nak buat ni dulu kot. It's okay, boleh je. Okay, so now you have 2 particles, right? Now you have 2 particles. So this is your 2 particles lah, particle 1
and this is your particle 2. So your particle 1 mass dia adalah 5 kg. And particle 2 mass dia adalah 7 kg. So they are mounted 4 meter apart on a light rod. Okay, light rod. So light rod ni dia cakap dia whose mass is negligible. So mass of the rod ni kita kata dia negligible, so we are going to ignore it. So we are going to ignore the rod. Okay, ignore je dia. Calculate the moment of inertia of the system, okay, of the whole system when rotated about an axis passing halfway between the masses. So inilah dia punya rotating axis. So now the question asks us to calculate the whole moment of inertia, the moment of inertia of the system. Okay, so macam mana Miss nak buat? Apa formula moment of inertia? MR square. MR squared. MR squared. Okay, jadi kita tahu Miss kena cari total moment of inertia. So I kena cari moment inertia of particle 1 tambah juga dengan moment of inertia of particle 2. And we know formula dia adalah MR squared. Okay, cari dulu untuk I1. I1 adalah M1R1 squared. So, mass of particle 1 adalah 5. Distance dia from rotation axis berapa? Anyone? 2. And then 2 squared. So, therefore, you get your moment of inertia for particle 1 is 20 kg meter squared. Same goes to this one, I2, M2, R2 squared. Mass of particle 2 is 7, while the distance from the rotation axis is 2. And then awak akan dapatlah dia adalah 28 kg meter squared. But the question asks us to calculate moment inertia of the system. So bila dia cakap of the system, dia masukkan the whole thing lah. Jadi awak tambah je. 20 plus 28 equals to 48 kg meter squared. Okay, boleh? Boleh. Oh God, give me one moment. I need to answer this call. Very important. Hello. Waalaikumsalam, ya? Ya betul. Okey, adakah panggilan ni sangat penting? Saya bukannya tak nak dengar. So sekarang saya tengah mengajar ni, saya ada kelas. Ya, tak apa. Okey. Terima kasih ya. Terima kasih kerana memahami. Okey. Okay, bye. Okay, are you guys done? Okay, are you guys done? Yes. Yes. Okay, Miss proceed. Sorry time ni ada orang kacau pula. Okay, before Miss proceed, I just need you to cancel dekat Miss yang ini. Okay, I Miss guna warna pen merah. Okay, cancel this one and cancel this one. And also Miss nak you cancel this one. Okay? Okay, so this is how you find moment of inertia untuk various body. Okay, dia ada formula dia. You don't have to worry. Usually memang formula dia akan diberi. Okay, formula dia akan diberi. So this is the first one. The first one contohnya macam hoop ataupun ring or ring. So kalau nak cari moment of inertia dia, you pakai je lah formula I equals to mr squared. Okay, so this is for the first one. Okay, for the second one adalah solid cylinder. Kalau untuk solid cylinder, you nak cari moment of inertia dia, you pakai je formula ni, half mr squared. Okay, and then kalau untuk hollow sphere, you pakai je formula ni, I equals to 2/3 mr squared. Okay, so this is for your number 3, and then ini adalah number 4. Number 4, solid sphere. Solid sphere you pakai je I equals to 2/5 mr squared. So you don't have to worry. Untuk ini, untuk formula moment of inertia of various body ni, usually dalam soalan memang dia dah kasih. It's just that you have to know as well lah. You jangan tanya macam mana dapat ni, this is how the formula datang.
Okay, untuk nombor 5, ada one more yang Miss terlepas. Dia adalah uniform rod. Okay, so you draw je uniform rod. Okay, and then dekat sini dia adalah dia punya rotation axis. Okay, and then dia akan ada panjang L, length. So ini nama dia uniform rod or long teeth rod or long thin rod. So apakah formula moment of inertia dia? Dia adalah 1/12 mr squared. But remember, macam Miss cakap, ini formula dia. Cuma if soalan itu dah bagi apa yang dia punya, pakai je yang itu. Okay? Usually the question will give you the formula. Okay, boleh? Do you have any question? Kids? Okay, Miss. Okay, no. Okay, Miss proceed boleh ke korang nak tengok lagi? Boleh. Proceed. Okay, baiklah Miss proceed. Okay, now. Okay, next we are going to the next learning outcome. The next learning outcome adalah state and use talk. So we need to know how to state and awak kena tahu macam mana nak guna talk. Tapi kali ini talk dia bukan equals to 0. So when summation of talk equals to 0, maksudnya objek itu tengah equilibrium. Dia adalah orang kata relate to Newton's first law of motion. Okay, that's one untuk itu bila equilibrium. But now we are going to look when torque equals to moment of inertia darab dengan angular acceleration. So you need to state torque. So state torque, this is the only way you need to state torque. Net torque equals to moment of inertia darab dengan angular acceleration. Where T is torque, I is moment of inertia, and then alpha is angular acceleration. And unit for torque is still Newton meter. Okay, but why we are using torque equals to moment of inertia times angular acceleration? Okay, ini maksudnya sekarang your object is not in equilibrium. Maksudnya is moving lah. Maksudnya dia akan ada constant angular acceleration. Okay, dia akan ada constant angular acceleration. So we can, dia macam analog to net force. Okay, net force which is equals to F equals to ma. Which dia adalah Newton's second law of motion. Okay. Cuma bezanya sekarang bila kita pakai torque, kita tahu objek itu tengah buat rotational motion. So, tapi bila kita pakai F, kita tahu objek itu adalah translational motion. So, you need to differentiate between these two. So, dia punya analogy is, dia punya konsep sama je dengan chapter 4 tu. Cuma bezanya sekarang, awak tak pakai summation of force equals to MA. Tetapi awak pakai summation of torque equals to moment of inertia darab dengan angular acceleration. Okay, it means your torque is not in equilibrium. Dia tak equilibrium. Kalau di equilibrium, dia equals to 0. Tetapi bila soalan tu cakap, rotate at constant angular acceleration, something like that, maksudnya dia akan ada torque lah. I mean torque which is equals to moment of inertia darab dengan angular acceleration. Okay, boleh faham tak yang ini? Kids? Boleh Okay, so tidak apa. Kita buat soalan nanti Miss korang akan nampak. Okay, kita try buat example 12 now ya. Okay, now let's look at it. Force F1 equals to 5.6 Newton. Okay, force F1 dekat sini. And then force 2 equals to 10.3 Newton are applied tangentially to a disc with radius 30 cm. Okay, so the radius is 30 cm. And the rotational
Ini O ni adalah rotational axis. And the mass 5 kg, okay. And the mass 5 kg as shown below. So maksud dia sekarang awak punya mass of what? Mass of this awak adalah 5 kg. Calculate the net torque on the disc. Okay, Miss nak tanya, nak cari net torque, nak pakai formula apa? Jumlah torque. Apa formula dia? Sin theta. Very good, FR sin theta. Okay, sekarang kita akan ada dua torque jugalah. Yang mana yang akan ada torque? Dekat F1 akan ada torque yang pertama, dekat F2 akan ada torque yang kedua. Jadi buat je lah. Torque 1 plus torque 2. Okay, sepatutnya objek ini, you punya disk ni dia akan ada weight tau. Dia akan ada weight. Tetapi weight itu berada pada pivot point. Dia berada pada rotational axis. So remember, bila forces at pivot point, there's no torque. There is no torque. Sebab itu Miss akan ignore torque of the weight. Okay, tak apa, Miss tambah je, tambah dengan torque of the weight. Tapi Miss akan cancel dia. Sebab apa? Because at pivot point. Okay, because at pivot point. Itu je korang buat. And then let O be the rotation axis lah, sangat penting untuk tulis. Let O be the rotation axis. Okay, so far so good. Boleh faham ke? Boleh. Okay, korang dah faham kan kenapa Miss tak akan ambil weight of the disc ni? Faham. Faham, sebab dia dekat pivot point. Okay, now sekarang kita kena determine the next step. Determine the direction. Okay, determine direction. Okay, let's see. Pivot point dekat tengah, objek you sekarang F1. F1 force dia ke atas, jadi dia akan rotate macam ni, betul tak? So ini clockwise ke anti-clockwise? Clockwise. So bila clockwise negatif ke positif? Negatif. Okay, very good. Okay, itu untuk force 1. Okay, force 2. Cuba tengok dia ke kiri macam ni kan. So dia tengah rotate macam ni. Sebab force dia ke kiri macam ni. So bila dia rotate macam ni, dia adalah anti-clockwise. Betul tak orange ni? Nampak tak? Ke tak nampak? Nampak. Nampak Okay, so ini adalah clockwise. Anti-clockwise. So bila anti-clockwise, awak akan tambah lah. Okay, now. Dan sekarang macam Lo cakap, kita masukkan je lah dalam formula FR sin theta. Very good. So akan dapatlah F1 R1 sin theta tambah dengan F2 R2 sin theta. Okay, selepas itu kita tahu tak berapa F dia? Okay, F1 kita dah tahu dah, dia adalah negative 5.6. Okay, distance dia. Okay, Miss nak tanya, cuba tengok distance dia. Distance dia daripada sini ke sini berapa? 0.3. 0.3. Angle dia berapa? 90 degree. Tambah dengan F2. F2 given in the question adalah 10.3. And then distance dia pun sama, 0.3. Sebab radius dia kan. Kita tengok ni, 0.3 dan angle dia pun sama iaitu 90 degree. You tekan calculator, you akan dapat summation of torque equals to 1.41 Newton meter. Okay, boleh? Boleh faham tak guys? Boleh. Boleh Okay, now macam mana nak bezakan sama ada objek itu equals to, objek itu adalah equilibrium ataupun tidak. Macam mana nak tak faham, awak cuba tengok the next question Dia mesti highlight dengan warna kuning. So dia cakap calculate the magnitude of what? Angular acceleration. So bila dia dah cakap calculate magnitude of the angular acceleration, obviously kita tahu submission of torque dia tak sama dengan zero dah. Tetapi submission of torque dia sama dengan I alpha. Influenced by the disk. And dia dah bagi tahu dah
The moment of inertia untuk this, awak pakai formula half mr squared. Ini maksud Miss yang dia akan bagi dalam soalan, so you don't have to worry. Okay, nampak tak yang tadi kita dah belajar banyak-banyak formula tu? You don't really have to worry sebab dia akan bagi dalam soalan. Okay, now. So, sekarang macam mana Miss nak settle soalan ni? Anyone ada idea tak? Miss nak cari angular acceleration. Nak pakai formula apa Equals to I alpha. Submission of torque equals to I alpha. Very good. Okay, cuba tengok Submission of torque kita dah tahu. Kita nak cari alpha. Moment of inertia macam mana kita nak cari? Cuba tengok macam mana kita nak cari moment of inertia. MR squared. MR squared ke pakai formula dia kasih? Formula yang dibagi. Korang jangan confuse Pakai formula yang dia kasih. Jadi tak apa, kita cari dulu. So formula yang dia kasih adalah half mr squared. Okay, sekarang half-half lah. Mass of the disk berapa? Mass of the disk berapa? 5. 5. Dekat sini dah bagi tahu dah 5. Okay, so mass of the disk is 5. What about the radius? Radius of the disk? 0.3. 0.3. Okay, so korang jangan confuse tau. Okay, dan korang akan dapatlah moment of inertia dia berapa Someone can press the calculator for me tak? Kosong 0.225. Okay, very good. Now, bila you dah dapat moment of inertia, you dah tahu dah lah moment of inertia you berapa. You masukkan balik je dalam formula ni. Submission of torque. Hasil tambah torque kita dah tahu adalah 1.41. And then moment of inertia adalah 0.225 and kita nak cari angular acceleration. Jadi, angular acceleration awak adalah 6.27. What is the unit for angular acceleration? Anyone? What is the unit? Okay. Radian per second square. Very good loh. Radian per second square. Okay. So boleh. So what you need to make sure of, korang kena tengok. Kalau dia dah kata use the moment of inertia half mr squared. Bila dia cakap half mr squared, you jangan pakai I equals to mr squared. This is general formula. Ini adalah general formula. Tetapi bila dia dah datang kepada shape dia yang sendiri, contohnya macam this. This dia ada moment of inertia yang lain. Contoh macam sphere pun ada moment of inertia yang lain. And then cylinder pun moment of inertia dia lain. Tetapi you make sure tengok soalan. Dia kata use moment of inertia apa. Okay, that's very very important. Okay, boleh? Boleh. Okay, now Miss bagi sekejap je untuk korang salin. Once you guys are done, do let me know Miss kalau boleh nak try habiskan chapter 8 hari ni sebab kita dah macam terlampau lama ke chapter 8 ni. Okay, are you guys done? Yes. Yang lain ada yang belum? So okay. Okay, Hanani okay kan Hanani? Miss boleh proceed dulu? Okay, boleh. Miss proceed ya. Okay, now let's look at this question. Okay, this question is very interesting. Okay, you kena faham betul-betul. A wheel of radius 0.2 meter. Okay, my question is, dekat mana wheel tu berada? Where is the wheel? Dekat mana? A ke B? A. So A ini adalah wheel dia, okay? A. So A ini actually pivot point dia. Kenapa? Sekarang siapa yang tengah pegang the system? Yang tengah pegang the system adalah wheel ini. Nampak tak? Ada tali attached to it and also dia ada kotak. So sistem dipegang oleh wheel ini.
Okay, this one is very interesting. Kalau dalam chapter 4, kita akan ignore dia. Betul tak? Kita tak akan kisah apa pasal dia. Macam kes puli. Kita kisah tak pasal dia? Never. Never at all. Sekarang, disebabkan dia adalah rotational motion, kita akan kisahkan pasal dia. So, this is your wheel. Okay, wheel ini yang pegang the whole system untuk rotational motion. I repeat, this wheel yang akan pegang for rotational motion, dia yang pegang the whole system. Okay, it's mounted on a frictionless horizontal axis. Okay, the moment of inertia of the wheel about the axis is given. Okay, now dia dah bagi tahu dah. Moment of inertia of the wheel. Okay, mesti tulis sini Moment of inertia of the wheel adalah 0.05 kg meter squared. Okay, and then a light string wrapped around the wheel. Okay, ada string lah, ada string. Light string. Okay, light string maksudnya string itu akan ada mass ke tiada? Tiada. Tiada mass. No mass no mass. No mass. Wrapped around the wheel is attached to a 2 kg block. Okay, 2 kg block that slides on a horizontal frictionless surface. And then a horizontal force of magnitude 3 Newton. Okay, ini adalah external force lah. External force of 3 Newton is applied to the block as shown in figure below. Okay, assume the string does not slip on the wheel. Maksudnya dia tak akan terkeluar lah. Okay, does not slip on the wheel. So, ini adalah rotational motion tau. Kita sekarang nak fokus on the wheel. So, wheel ini adalah pivot point. Wheel adalah pivot point. Okay, boleh? Okay, now let's start. Okay, sketch a free body diagram of the wheel and the block. Okay, kita buat yang block dulu lah. Block will be easier. Sekarang Miss nak tanya, blok awak ni, awak akan lukis dia rigid body ke awak akan lukis dia sebagai point mass? Point mass. Point mass, okay. Sebab apa? Sebab sistem dipegang oleh wheel sekarang, bukan dipegang oleh blok. Okay, dekat blok ni dia akan ada force apa? Anyone? Tension. Tension? Tension ke mana? Kiri. Kiri, okay, very good. Tension to the left, lagi? Normal Normal. Normal force, very good. Lagi? Weight. Weight, lagi? External force. External force, very good. So ini adalah untuk block. Okay, now what about the wheel? Okay, wheel, Miss tak boleh nak lukis the whole wheel, I just lukis bulat je. Ada force apa ya? Tension. Support. Weight. Okay, so very good. Okay, kejap. Before that, pivot point dia adalah di sini tau. Yang Miss bulat ni. So pivot point is dia. Dekat Miss bulat ni. So pivot point dia actually dekat sini. Okay. Tapi dekat atas wheel ini, dia akan ada tension. Okay, you nampak tak? So tension you ni tak berada pada pivot point. Okay, tension you tak berada pada pivot point. Okay, sekarang wheel ini, Loh, tadi you cakap apa? Dia ada apa Loh? Weight. Weight, very good. So dia akan ada weight. Weight dia pada pivot point. Lagi dia akan ada apa lagi? Support. Support force. Tapi support force dia ke mana? Ke quadrant 2. Quadrant 2, very good. So support force dia adalah ke sini. Kenapa support force dia ke sini? Okay, jangan risau Miss akan ajar. Okay, yang ini just pivot point dia tau. Ni just Miss lukis untuk korang nampak pivot point. Kenapa support force dia ke sini? Okay. Sekarang awak cuba tengok. Okay, Miss tak pakai warna apa yang lebih better. I think this color. Okay, now cuba tengok. Normal korang ke mana? Okay, ini normal korang akan ke mana guys? antara T dan W. Very good. So antara T dengan W. So dekat sini normal awak. Very good. Sekarang what about your friction? Friction maksud dia kalau awak punya wheel ni nak jatuh, dia nak jatuh ke atas ke dia nak jatuh ke bawah? Dia nak ke atas ke bawah? Bawah. Ke bawah. Jadi friction dia kena ke Atas. atas. So sekarang support force you kat mana? Dekat sini. Tengah-tengah. So ini kita tak akan pakai normal, kita akan pakai SX. Dekat sini kita tak akan pakai friction, kita akan pakai SY.
Itu je. Okay, so far so good everyone? Yes. Okay, now calculate. Miss ajar dulu, saya Miss bagi masa korang lah. Okay, calculate the magnitude. Okay, dia minta kita cari apa? Magnitude of angular acceleration of the wheel. Okay, of the wheel. Okay, my question is, okay, Miss nak tambah soalan sikit ya. If tension equals to 1.155 Newton, macam mana Miss nak calculate the angular acceleration? Anyone ada idea tak? Nak pakai formula apa ya? Nak pakai formula apa? Let me ask Alia. Alia nak pakai formula apa Alia kalau nak cari angular acceleration? Yang tadi tu. Apa nak? Angular tu. Aha, apa dia tu? Summation of torque equals to? I tu? I. Betul. Okay. Ini kita panggil alpha. Tapi kalau awak nak sebut angular acceleration pun boleh. Okay, good job Alia. Betul. So kita pakai je lah summation of torque equals to moment of inertia darab dengan angular acceleration. Tapi Miss ada soalan. Sekarang kita nak tengok torque ada kaitan tak dengan blok kita? Ada kaitan tak dengan blok kita? Tak ada. Tak ada. Yang buat rotational motion siapa sekarang? Wheel, betul tak? Okay, wheel. Okay, very good. Okay, sekarang kita akan ada 3 torque. Okay, tengok torque of the tension, torque of the weight dan juga torque of the support force. Tetapi yang mana? Forces yang mana berada dekat atas pivot point? Support dengan weight. Support dengan weight. Jadi kita akan kira tak dia sebagai torque? Tidak. Tak. Okay, tidak. Jadi apa yang awak kena buat? Cancel the whole thing ni. So, why? Because at pivot point. Okay, now let's look for direction of the tension. Okay, kita kena carilah direction dia. So, sekarang tension ke kanan kan? Jadi, awak punya objek dia akan pivot point dekat tengah. Jadi, kalau awak buat macam this tu, dia akan berpusing macam ni. So, clockwise ke anti-clockwise? Clockwise. Clockwise. So, bila dia clockwise, dia adalah negative. So, negative torque of tension equals to I alpha. Okay, now sekarang dia memang dah 90 degree tau. Dia memang dah 90 degree. Sebab itu Miss tak akan resolve dia. Dia memang dah 90 degree to the rotation axis dia. Okay, dia dah 90 degree. Miss beritahu siap-siap dia dah 90 degree. So, Miss pakai je lah formula ni. Miss sambung sini So, negative F tension darab dengan R sin theta equals to I alpha. Okay, so tension dia given or not? Miss dah bagi ke belum tension dia? Miss tambah Dah. dia. Okay, Miss tambah kan? So, Miss dah bagi. So, tension dia adalah 1.155. Negative 1.155. R dia berapa? Berapa ke distance force tension ni sampai ke rotation axis? 0.2. 0.2. Kenapa 0.2? Sebab awak cuba tengok Awak cuba tengok. So ini jarak dia. Ini jarak dia. So ini adalah radius dia kan. So dia adalah 0.20 meter. So 0.20 meter darab dengan sin 90 degree. Means dah make sure dia memang 90 degree. Moment of inertia given or not in the question of the wheel? Given. Dah bagi dah. Ini 0.0.05, 0.0. And nak cari angular acceleration. So you tekan calculator, you akan dapat your angular acceleration 4.62 radian per second squared. My question is, decelerate ke accelerate? Decelerate ke accelerate? Anyone? Decelerate. Decelerate. Okay, boleh? Okay, do you have any question? Siapa-siapa kalau confused tanya Miss terus tau, jangan malu-malu. Alif okay Alif? Alif ada tak hari ni? Alif? Okay, Miss. Alright, okay. Okay, decelerate. Boleh nampak ke? Okay, I give you like 1 minute macam tu untuk korang figure out.
Okay, then we can proceed to the last part of chapter 8. Kalau Miss Laju bagi tahu tau. Okay, may I proceed guys? Yes. Yes. Okay, mari kita proceed ya. Okay, let's look at 8.4. So this is the last part of chapter 8, which is conservation of angular momentum. Okay, before Miss pergi jauh kan, Miss just nak cakap lah. So conservation of angular momentum ni, dia lebih kurang macam momentum. Cuma bezanya, momentum dalam linear motion ataupun kita kata translational motion, tetapi kalau angular momentum, dia adalah dalam rotational motion. Okay, boleh bezakan tak? Korang kena faham, konsep dia sama, cuma dia beza dia adalah satu rotational dan satu lagi adalah linear motion. Macam tu. So the last part is conservation of angular momentum. So the first learning outcome is define and use angular momentum. Okay, kalau dalam translational motion, kita tahu momentum equals to mv. Ini kalau dalam translational motion. Okay, but kalau untuk dalam rotational motion, angular momentum, kita panggil dia angular momentum dan formula dia adalah L equals to I omega. So, dia lebih kurang macam mana tau? Momentum ni sama juga dengan angular momentum. Moment of inertia ni lebih kurang macam mass. And then angular velocity awak ni lebih kurang macam what we call that? You punya velocity akan lebih kurang dengan angular velocity. So lebih kurang macam tu je. Okay. So what is the definition of angular momentum? Okay. Dia adalah product of angular velocity, product of angular velocity of a body and its moment of inertia about the rotation axis. Tenang je. Dia adalah product of the angular velocity dengan moment of inertia, which is I. About the rotation axis. Itu je pasal angular momentum. And formula dia adalah angular momentum equals to I omega, where your L is your angular momentum, I awak adalah moment of inertia, okay, omega is angular velocity. Okay, boleh? Okay, what is the unit? Okay, apa unit dia awak rasa? Moment of inertia, apakah unit untuk moment of inertia? Okay, unit dia kan dia akan jadi macam ni tau. Dia adalah kg meter squared s negative 1. Okay? Sebab kita akan buang radian. So you don't ask me how, tapi this is the unit lah. kg meter squared per second. Okay, that's all about angular momentum. Do you have any question? No. No Okay, so when you guys are done, do let me know. Miss proceed dengan example 14. Okay, may I proceed with example 14? Yes. Yes. Yang lain pun okay ke? Okay, Miss takut sekali korang rasa Miss laju. Korang tak sempat salin pula. Should be fine Okay, Miss proceed. Okay, now example 14. Okay, let's read the question. Okay, first of all, dia dah cakap dah ayat ni. Miss suka bila dia cakap. A light rigid rod. Miss akan ambil kira tak math dia? Tak, no. Okay, so a light rigid rod, 1 meter in length. Okay, so memang kat sini kita dah nampak dia adalah 1 meter in length. Rotates in the XY plane. Maksud XY plane is 2D, okay? 2 dimension je lah kan. About a pivot through the rod center. Okay, rod center. So here is the pivot point.
Okay, pivot point. Okay, then two particles of masses 4 kg and also 3 kg are connected to its end. Okay, so they are rotating this particles lah. Determine the angular momentum. Okay, determine the angular momentum of the system. Okay, bila dia cakap of the system, you kena cari the whole total angular momentum. Okay, boleh buat kot satu remarks. Bila dia cakap system, dia nak the whole thing lah, the whole. Total lah, total. About the origin at the instant, the speed of each particle is 5 meter per second. This is very interesting. Dia bagi tahu speed of the system. So speed of the system ni adalah 5 meter per second untuk kedua-duanya. Okay, neglect the mass of the light rod. Macam mana kita nak buat soalan ni? What is the formula for angular momentum? Anyone? L equal to I omega. L equals to I omega. Now, for example, we have two particle lah. Contohnya, Miss jadikan ini particle 1 dan ini adalah particle 2. So, what I'm going to do now, Miss akan carilah. Miss nak cari angular momentum for the whole system. Jadi, dia adalah summation of angular momentum equals to L angular momentum 1 tambah juga dengan angular momentum of particle 2. Contohnya, Miss jadikan ini 1, Miss jadikan ini 2. So, kita tahu formula dia adalah I omega. Sorry. So, tetapi kita tak tahu omega dia, but we know the velocity. Kita tahu speed dia. Tapi kita tak tahu omega. Macam mana Miss nak cari omega? Kita tahu V dia 5 meter per second. And then kita tahu radius of the ini adalah 0.5 sebab from here to here is 0.5. And from here to here adalah 0.5. And then macam mana Miss nak cari dia punya angular velocity? Nak pakai formula apa ya? V equal to R omega. Very good. V equals to R omega di mana V awak adalah 5, distance awak adalah 0.5 dan ini adalah angular velocity awak. Jadi awak akan dapat your angular velocity 10 radian per second. Okay, 10 radian per second. So what I'm going to do, Miss nak cari dulu what we call that? Macam mana Miss nak cari angle, what we call this? Miss buat apa ni? Okay, macam mana Miss nak cari moment of inertia untuk particle 1 dan macam mana Miss nak cari moment of inertia untuk particle 2? Anyone ada idea tak? Kita nak pakai formula apa? Sekarang kita akan pakai general formula ke kita akan ikut this sphere? Sebab sekarang dia cakap particles je. General. Yes, kita akan pakai general je. So kita cari dulu I1 dengan I2. So I1 equals to M1 R1 squared. So mass of particle 1 adalah 4 and then dia punya distance adalah 0.5 squared. So awak tekan calculator, awak akan dapat 1 kg meter squared. Sama juga awak buat pula untuk I2. I2 adalah M2 R2 squared. So I2 mass 2 adalah 3 kg and then dia adalah 0.5 squared. Jadi I2 awak akan dapat 0.75 kg meter squared. Okay, right now sebab dia cakap particles. Bila dia cakap particles, dia tak cakap pun rod, cylinder, sphere or disc or anything. So bila dia cakap particles, just use the general formula untuk cari moment of inertia dia. Guna sahaja general formula which is mr squared. Okay, now you dah dapat ini, you dah boleh cari dah. L1U adalah angular momentum pertama you adalah moment of inertia darab dengan omega. So your moment of inertia untuk particle 1 is 1 manakala dia punya angular velocity adalah 10. That's why you akan dapat 10 kg meter squared per second. Sama juga angular momentum 2U sama juga dengan
moment of inertia of particle 2 darab dengan angular velocity. So I2 you dah cari 0.75 darab dengan 10. So L2 you akan dapat 7.5 kg meter square per second. So sekarang masukkan je dalam formula submission of ni angular momentum akan jadi 10 tambah dengan 7.5 di mana you akan dapat 17.5 kg meter square per second. Okay, boleh faham ke ada yang nak ulang balik sikit? Faham. Faham. Yang lain? Okay, kalau tak pun, kalau korang nak cepatkan, this is another method this is another method. So buat je lah macam ni. Summation of L equals to L1 plus L2 and then kita tahu formula dia adalah I1 omega tambah juga dengan I2 omega. So awak boleh je lah terus buat juga. Ni Miss just pecahkan, Miss nak bagi korang nampak. Tak ada masalah pun. Okay, and then kalau korang nak masukkan terus pun boleh macam ni. Korang tahu kalau nak cari moment of inertia, formula dia adalah M1 R1 squared omega tambah dengan M2 R2 squared omega. Tak ada masalah kalau awak nak masukkan terus dalam formula macam ni. Okay, macam Miss tunjuk satu-satu. It's up to you, okay? Up to you, no problem. Okay, boleh? Sharani okay, Sharani? Santi, are you okay? Okay, Miss. Okay, Miss. Sinjay, are you okay? Okay, Miss. Okay, Izzati? Yusra? Okay, Miss. Okay. Dia gelap pula. Kenapa tu? Tak, Miss, Ahmad cakap tadi, sorry, Miss. Oh, no problem. Okay, once you guys are done, do let me know. Miss akan proceed ya. Okay, are you guys done? When you guys are done, do let me know. Done, Miss. Done. Yang lain, ada yang belum? Okay. Okay, you guys are done right? So, Miss proceed ya. Betul? Dah ke? Dah. Okay, mari kita tengok. Okay, next one. The next learning outcome is state. Okay, state and use. Use what? Principle of conservation of angular momentum. Okay, actually tolong tambah je. Ni mesti Miss copy paste je itu. Okay, angular momentum. Sebab sekarang kita tengah buat untuk rotational kan. Jadi dia adalah angular momentum. Kalau momentum sahaja untuk linear motion lah. So, state. Macam ni you nak state dia? State dia pun sama je macam momentum yang biasa. Dia adalah total angular momentum, okay, total angular momentum of a closed system about rotation axis adalah constant. So L equals to I omega equals to constant. Maksudnya angular momentum dia ni adalah constant. L dia adalah constant. Okay, L dia tak berubah-ubah, dia adalah constant. Okay, itu sahaja. So maksud dia submission of angular momentum initial sama juga dengan submission of angular momentum final. So ini yang dimaksudkan dengan constant. Okay, boleh? Okay, that's all untuk principle of conservation of angular momentum. Okay, may I proceed? Yes, Miss. So, Miss proceed. Okay, let's look at the example. Okay, for this kind of question, dia macam explanation banyak sikit but I will explain to you. Okay, so look at this guy. Okay, waktu ini dia punya arm. Macam cakap, arm dia nampak tak? Dia buka dia punya arms. So look at the arm. Look at the arm dia terbuka. Okay, arms dia adalah terbuka.
So the question asks, what happened to the man rotational inertia bila dia pull in his arm? So arm dia sekarang dia dah masukkan balik. So apakah yang terjadi? Okay, rotational inertia ni sebenarnya Niat tanyalah apa yang terjadi sebenarnya. Rotational inertia ni lebih kurang macam angular momentum lah. Angular momentum. Okay, so what happened? What do you think what happened actually? What happened? Okay, Miss nak tanya one thing. Waktu arm dia terbuka, dia punya angular velocity tinggi ke rendah? Rendah. Rendah. Tapi bila dia tutup tangan dia, angular velocity dia adalah tinggi. So you boleh buat, you boleh try. Ataupun kalau korang tengok figure skaters, yang figure skaters kan, diorang macam itulah, bila diorang buka tangan diorang rotate dengan perlahan. Tapi bila diorang masukkan je tangan diorang rotate dengan sangat laju. Korang boleh tengok nanti, ada video. So what conclusion you can make from here? Okay, what happened? Moment of inertia lah. I think rotational inertia ni is moment of inertia. Moment of inertia. Okay, so you boleh cakap macam mana tau, dia adalah ayat So as the man pull in his arms, this action reduce his moment of inertia. Moment of inertia. Okay, so you kena perasan tau. So bila dia dah pull in his arm, dia akan kurangkan moment of inertia dia. Tetapi dia punya angular velocity dia akan tinggi. Okay, you kena faham benda tu. So since angular momentum of the system is conserved, thus L equals to I omega, his angular velocity increases. So macam kita tahulah kan, formula dia adalah L equals to I omega. Ini adalah constant. So bila ini constant, you tahu kalau you punya moment of inertia reduce, you punya angular velocity akan increase. Same goes to this one. So L equals to I omega. Ini constant. Okay, ini adalah constant. Kalau you punya moment of inertia increase, your angular velocity akan decrease. Okay, boleh ke? Boleh faham ke? Boleh. Boleh Okay, sebelum bagi masa untuk korang salin. Okay, once you guys are done, do let me know. Kita proceed. Okay, my ketiga-tiga Batrisha, are you guys okay? Okay, Miss. Okay, Miss. Aina Nazira, Okay, Miss. Kenny, Okay, Miss. Hidayat, Okay, Miss. Hana Aida. Okay, Miss. Alright, okay. Okay, may I proceed guys? Ke korang tak habis salin lagi? Proceed. Proceed yang lain? Proceed. Proceed betul Okay, Miss proceed. Okay, example 16.
A 200 kilogram wooden disc of radius 3 meter. Okay, ni wooden disc tau. So dia 3 meter lah dia punya radius is 0.3 meter. Is rotating with angular speed 4 radian per second about the rotation axis. Okay, so this is initial lah. Ini initial. Ni before, ini after. So mula-mula dia rotate dengan 4 radian per second je pun. Okay, about the rotation axis. So here is the rotation axis. Okay, and then tiba-tiba a 50 kilogram bag of sand falls onto the disc. Okay, ni macam tak logik sikit tapi korang faham-faham je lah yang soalan kan. So 50 kg bag of sand falls onto the disc at the edge of the wooden disc. Okay, ni. Ini adalah dia punya bag of sand. Bag of sand falls onto the disc at the edge of the wooden disc. Calculate the angular speed of the system after the bag of sand falling onto the disc. Treat the bag of sand as a particle. So kita akan treat dia as particle. Kenapa dia cakap treat as particle? Ada sebab, nanti Miss cerita Okay, sekarang ini before, ini after. Dia minta kita cari apa? Dia minta kita cari final angular velocity. So how do you tackle this question? Anyone ada idea tak? Anyone? Do you have any idea? Initial angular momentum and final angular momentum. Very good. So, total angular momentum initial sama juga dengan total angular momentum final. Final angular momentum. So, kita cuba tengok initial. Ini initial. Ini initial, ini final. So, kita tahu formula untuk angular momentum adalah formula untuk angular momentum adalah I omega. Jadi I initial, kita akan ambil wooden disc punya ni lah moment of inertia. Wooden disc punya moment of inertia. Okay, Miss tulis je wooden disc moment of inertia. WD is wooden disc punya moment of inertia darab juga dengan angular velocity lah. Initial angular velocity. Okay, equals to sekarang awak dah ada bag of sand dan awak juga masih ada awak punya wooden disc. Jadi, dia adalah moment of inertia of wooden disc tambah juga dengan moment of inertia of bag of sand lah, sand. Miss buat sand je. SF ini adalah sand. So, darab juga dengan final angular velocity. Okay, ini cerita dia. So, lepas itu, awak masukkan je lah. Okay, wooden disc. Tengok ni, dia dah bagi tahu dah. Moment of inertia untuk wooden disc, pakailah formula half mr squared. You pakai je, tulis balik formula dia. Half mr squared. Okay, darab dengan initial angular velocity. Ini wooden disc kan? Pakai balik half mr squared. Okay, macam mana Miss nak cari moment inertia of sandbag? Dia cakap treat the sandbag as a particle. Pakai general. Very good. Pakai general formula. General formula of moment of inertia? mr squared. Very good. Pakai general formula. So, bila ada perkataan particle tu, korang kena pakai general formula. So, mr squared darab dengan angular velocity. So, therefore kita masukkan je lah. Okay, mass of the disc ni berapa? Dia bagi tahu tak? Dia dah bagi tahu dah 200 kg. So, masukkanlah 200. Radius dia pun dia dah bagi tahu. Radius dia adalah 3 meter. Masukkan je. 3 squared. Okay, initial angular velocity pun dia dah bagi tahu dah 4 radian per second. Okay, yang ini pun sama, half. Mass dia berapa? Mass of the ni masukkan balik je sebab kita tengah buat untuk wooden disc punya moment of inertia. Okay, tambah dengan, okay, cuba tengok mass. Mass of the sandbag adalah 50 kg and radius dia masih 3 squared darab dengan omega.
So, you tekanlah kalkulator, you akan dapat 2.67 radian per second. Okay, boleh? So, kepada yang confused, maybe korang boleh tambah ni kot. Okay. Angular momentum of wooden disc sama juga dengan angular momentum of wooden disc tambah juga dengan angular momentum of sandbag. Tambah dekat sini. Dan korang masukkan je lah formula. Okay, boleh? Do you have any question? No. So ni lebih kurang macam momentum je. Cuma bezanya sekarang ini adalah angular momentum. Okay, untuk B tu korang boleh cancel ya. B tu is not in your syllabus anymore. Kita tak belajar dari rotational kinetic energy ni. So it's not in your syllabus. Okay. Now, do you have any question? No, Miss. No, Miss. Alright, okay, good. So if no, we still have time. Miss nak habiskan juga tutorial chapter 8 today. Okay, may I proceed? Yes. Yang lain? Miss nak tanya jujur ni, ada tak yang tak sempat salin? Okay, cuba tekan. Kalau nombor 1 dekat checkbox, maksudnya korang sempat salin. Nombor 2, korang tak sempat salin. Okay, sempat je lah. Okay, kalau sempat, okay, very good. Okay, we continue with tutor. Kejap, everyone. Maksudnya korang tak sempat, so Miss takut. Okay, let's proceed ya. Okay guys, let's do tutorial together. Okay, 9A. Define the moment of inertia of a rigid body about an axis. Buat sendiri boleh? Buat sendiri ya. Okay, ni korang buat sendiri ya. Define semua korang buat sendiri. Miss akan ajar yang more to calculation. Alright, let's look at B. Okay, figure 7 shows a 2.76 kg solid disc. Okay, so ini adalah solid disc of a diameter 32 cm. Okay, dia dah bagi tahu dah diameter dia adalah 32 cm. With, okay, dia ada dua benda. Satu adalah solid disc. Okay, ini semua solid disc. Okay, next one dia akan ada 2.66 kg solid cylindrical axle of diameter 6 cm. So ini pula, ini adalah awak punya cylindrical lah, solid cylindrical. So the moment of inertia of the hollow disc is where R1 is the radius of solid disc. Menepeknya ayat dia. Oh, dia tak bagi tahu kan. Actually dalam soalan dia ada cakap ni tau. If half mass of disc, then dia adalah R1 squared tambah dengan R2 squared. Okay, formula is given. The formula is given. You don't have to worry. Sepatutnya dalam soalan ada. I don't know why dia tak cakap. Where R1 is the radius of the solid disc and R2 is the radius of cylindrical axis. Korang kena faham ini adalah radius untuk apa? Solid disc dan ini R2 ni adalah untuk cylindrical axis. Okay, then dia cakap the moment of inertia of cylinder. Okay, dia bagi formula juga sepatutnya. Okay, the moment of inertia untuk cylinder adalah half mass cylinder darab dengan R2 squared. R2 adalah cylinder punya radius. Okay. Now, calculate the moment of inertia of the system about the axis of the cylindrical axis. Maksudnya of the system. Bila of the system, dia minta total. Total. Jadi what you going to do now, you nak cari total of moment of inertia. Moment of inertia of what? Untuk solid disc. Okay, solid disc means buat SD SD
tambah juga dengan moment of inertia of cylindrical axle. So, solid disk ni Miss label dia sebagai SD, and then yang ini adalah cylindrical, C sahaja. Okay, boleh faham tak Miss punya labeling? Because Miss tak larat nak tulis banyak. Korang okay ke? Okay. Okay. Okay, so this is the formula given. Sepatutnya formula is given, tapi Miss tak tahu kenapa kat sini dia tak bagi. Dekat Miss punya paper dia kasih. Tapi korang redo lah. Okay, now. So, before kita masukkan dalam formula ini, Miss prefer korang cari dulu satu-satu. Cari dulu. Kita buat satu-satu. Kita cari moment of inertia of solid disk. Okay. Apakah formula of moment of inertia of solid disk? Formula dia dah bagi tahu dah. Half mass of disk and then tambah dengan radius 1. Radius 1 adalah radius of solid disk. Radius 2 adalah radius of cylinder. Cylindrical axle. Okay, sekarang. Mass of disk dia bagi tak berapa? Cuba tengok. Mass of the disk is given or not? Given. Given. So, dia adalah 2.76. Okay, let's look at the radius of the solid disk. Okay, diameter of solid disk ni adalah 32. Jadi, radius dia berapa? 0.16. Dia adalah 0.16. 16 cm bersamaan juga dengan 0.16 meter. So, 0.16 square tambah juga. Okay, dia minta radius 2. Radius 2 adalah radius of solid cylindrical. Kita tahu dia punya diameter adalah 6 cm. Jadi dia punya radius adalah diameter over 2, which is 6 over 2 adalah 3 cm. Ataupun kalau dalam meter adalah 0.03 meter. So masukkanlah 0.03 square. So awak tekan kalkulator, awak akan dapat 0.03657 kg meter square. So we are done with solid disk. Now let's find for cylindrical. Okay, kita cari pula untuk cylindrical. Silinder lah. Okay, kita cari pula untuk silinder. Untuk silinder dia dah bagi tahu formula dia, kita kena pakai half mass of cylinder darab dengan R2 squared. So mass of cylinder is given. Tengok ni. 2.66 kg solid cylindrical axle is given. So mass dia adalah 2.66. What about the radius? Radius dia, tengok radius of solid cylindrical Miss dah cari, iaitu 0.03 squared. So tekan kalkulator, korang akan dapat 1.197 times 10 to power of negative 3 kg meter squared. Okay. But then kita kena cari for the whole system. Kalau for the whole system, inilah solid disk tambah juga dengan cylinder. Moment of inertia of the solid disk tambah dengan cylinder. So solid disk punya moment of inertia adalah 0.03657 tambah juga dengan 1.197 times 10 to power of negative 3. Tekan kalkulator, you akan dapat 0.0378 kg meter square. Okay, boleh? Boleh. Okay. Miss tak adalah bagi banyak sangat masa, tapi korang just try tengok untuk salin. So you don't have to worry. Korang kalau dekat dalam soalan tutorial korang dia bagi tak formula ni? Bagi kan? Kenapa kat sini tak ada? Weird. It's okay. Miss pun tak perasan. Okay, may I proceed? Yes. Cepatnya korang salin. Betul-betul dah salinan ni? Yeah. Okay, tak apa. Kalau tak sempat nanti Miss bagi what we call that PDF Okay, define talk. Okay, Miss tak mampu nak define. Korang define sendiri boleh? Okay, you guys define Okay, Miss terus proceed ke B. Okay, B. So dia cakap a model airplane. Model airplane, dia Miss akan anggap dia macam model airplane mainan-mainan ataupun yang model airplane yang jenis macam kita gantung-gantung untuk kecantikan je lah. Okay, itu je.
So model airplane of 0.5 kg is tethered by a wire. Okay, tethered by a wire maksudnya contohnya ada wire kat sini. Lepas tu ini awak punya aeroplane. Tu Miss cakap dia macam mainan punya. Okay, dia ada aeroplane. Lepas tu dia akan rotate lah. Ini maksud tethered by wire. So model airplane ni, dia punya mass of airplane ni adalah 0.5 kg. Dia dah bagi tahu that it flies in a horizontal circle. Okay, dia fly dekat dalam horizontal circle of radius 30 meter. So radius dia adalah 30 meter. So the airplane engine provide a net thrust, tiba-tiba dia akan ada net thrust of berapa? Net thrust dia adalah 0.8. So F dia adalah 0.8 Newton. So awak anggaplah ini adalah mainan, model airplane yang mainan. Perpendicular to the tethering wire. Okey lah, dia perpendicular. So maksudnya dia akan perpendicular lah dengan tethering wire awak ni. So contohnya tethering wire kat sini, force dia macam ni. Sekejap Miss fikir elok kat korang. Okay, ni kapal terbang korang. Okay, then korang contohnya ada tethering wire. So tethering wire korang macam ni. Okay, lepas itu akan ada net ni lah, net force ni. Not net force, net thrust ni 0.8 Newton. Itu je. Then dia 90 degree. Okay, now the first question. First question is very easy. Dia minta the torque about the center of the circle. Apa formula torque? FR sin theta. FR sin theta. Very good. So force dia kita dah tahu 0.8. Radius dia kita dah tahu 30. And dia memang dah bagi tahu dia adalah perpendicular. So dia adalah 90 degree. Hubur dalam kalkulator awak dapat 24 Newton meter. Very easy. Okay, nombor 2. Moment of inertia of the system. Apa je formula moment of inertia? Sekarang kita tak tahu tau dia bentuk apa. So bila kita tak tahu and dia tak cakap apa-apa, kita akan ambil general formula which is I equals to mr squared. Okay, kita nak cari moment of inertia. So mass dia adalah 0.75 and then R dia adalah 30 meter. So 30 squared. So your moment of inertia adalah 675 kg meter squared. Okay, boleh? Boleh. Okay, what about angular acceleration? Macam mana Miss nak cari angular acceleration? Anyone? Torque equals to I alpha. I alpha, very good. So your torque is 24, your moment of inertia dah cari 675 and then your angular acceleration lah. Your angular acceleration akan jadi 0.036 radian per second squared. Okay, boleh? Boleh. Senang je kan yang ni? Yang ni memang paling senang. This is very easy for me. Okay, mari kita tengok. Okay, once you guys are done, do let me know. Miss nak proceed tau. Yusra, are you okay, Yusra? Yusra? Okay, Miss proceed boleh? Boleh. Okay, yang lain? Good? Boleh. Boleh Okay, Miss proceed. Okay, next one. Okay, ini nombor 11 tau. Tak tulis pula nombor Ini nombor 11A. Okay, yang ini Miss perlukan korang fokus betul-betul Yang ini kita akan buat maths. 11A. Okay, let's look. So, figure 8 shows 1.5 kg block is hung by a light string. Highlight perkataan light string. So, bila light string maksud dia no mass. No mass. Which is wound around a pulley. Okay, kita ada pulley now. Case pulley. Pulley tu ada radius dia 20 cm. Miss tukar terus. Dia adalah 0.20 meter. The moment inertia of the pulley. Okay, dia dah bagi tahu dah. Moment of inertia untuk pulley itu adalah 2 kg meter squared. Okay, radius pulley and then pulley 2 kg meter squared. Moment of inertia.
When the mass is released, okay, bila mass awak ni, maksudnya mass 1.5 kg ni is released, maksudnya dia tengah bergerak, calculate the torque exerted on the pulley. Calculate the torque exerted on pulley. Macam mana nak buat soalan ni? Macam mana kita nak calculate torque? Anyone? Do you have any idea? Yoel, do you have any idea, Yoel? Anyone? FRC data. Sorry again? Torque equals to FR sin theta. But you tahu tak FU berapa? You tahu tak tension you berapa? Wait. Okay. Okay guys, okay. Tengok Miss buat apa. Okay, the first step for this one, Miss akan lukis free body diagram for both pulley dan juga block. Okay, now Miss lukis dulu untuk block Miss lukis dulu untuk pulley lah. Okay, Miss lukis dulu untuk pulley. So, this is your pulley. Okay, and then dekat pulley ni, dekat sini adalah pivot point. So, pivot point is always here. Dekat tengah tu lah kan. Okay, sekarang kita tahu pulley ini dia akan ada force weight. Dan juga dia akan ada tension. Tengok ni, sebab tali dia kan, so dia akan ada tension lah ke bawah. Okay, settle. Biarkan je. Okay, ni untuk pulley. Untuk block kita lukis dia as point mass Kita lukis block tu as point mass je. So dekat block dia akan ada tension ke atas dan juga weight ke bawah. Okay, sekarang boleh je awak nak pakai torque equals to FR sin theta. Tetapi awak tak tahu tension awak berapa. Nak tak nak awak kena cari juga tension berapa. So apa yang kita akan buat now is a bit mathematic lah. So what we're going to do, sebab sistem ni is moving. They are moving. Okay, they are moving right now. Sebab apa kita tahu dia moving? Sebab dia cakap mass is released from rest. So maksudnya sekarang dia tengah moving. So bila dia tengah moving, you tahu submission untuk pulley kita tahu submission of torque equals to I alpha. Manakala untuk block dia adalah submission of force equals to MA. Sebab dekat block tak ada torque. Yang ada torque hanyalah dekat pulley you sebab rotational motion. Okay now, but like I told you, kita tak tahu. We don't know our angular acceleration. Kita tak tahu torque kita berapa. Jadi nak tak nak kita kena buat simultaneous equation. We have to do simultaneous equation. And we know formula untuk torque adalah force, now tension lah kan, R sin theta equals to I alpha. Or kita tulis terus, tension R sin theta equals to I alpha. Now, just insert all the information you know. Okay, what about the radius? Radius kita tahu tak berapa? 0.2. 0.2. And kita tahu radius dia ni adalah 90 degree. 90 degree dah dengan distance dia. Jadi dia adalah sin 90 degree. Moment of inertia of the pulley kita tahu tak? 2. 2, very good. Angular acceleration kita tak tahu. Let it be. So bila you buat equation ni, you akan dapat tension equals to 10 angular acceleration. Okay, you akan dapat tension equals to 10 darab dengan angular acceleration. So, ataupun you boleh susun equation you, dapatlah angular acceleration 1/10t. So, this is your first equation. Jangan kacau. Biar je. Jangan kacau. Okay, now let's do for this one pula. Okay, kita buat untuk ni. Okay, submission of force equals to MA. Sekarang, Miss nak korang tengok block ni je. Ini block, ini pulley. Okay, kenapa Miss tak ambil torque of weight? Sebab torque of weight dekat pivot point. So, Miss ignore Miss ignore. So, sekarang kita ada torque and weight. Jadi, kita tahu submission of force in Y component sama dengan MA. And then, kalau benda ni bergerak, Miss nak tanya, dia akan bergerak ke atas ke bawah?
Bawah. Ke bawah. Therefore, acceleration dia adalah downwards. Acceleration dia adalah downwards. So, submission of force in y component equals to MA. So, force yang ada adalah tension dan juga weight. So, tension dekat atas. So, tension tolak dengan weight equals to mass darab dengan acceleration. But your acceleration pointed downwards. So, negative A. So, you akan dapat, susun balik je equation you. T minus mg equals to negative ma. Ataupun you akan dapat T equals to mg minus ma. Okay, now just insert all the information you have. Mass. Mass of the block you tahu 1.5 kg. G you tahu 9.81. Minus dengan mass of the block 1.5. Acceleration kita tak tahu. Biarkan sahaja. So, you akan dapat 14.715 tolak dengan 1.5A. Okay, I have a question. Kalau Miss ada acceleration, Miss nak cari angular acceleration. Miss nak pakai formula apa? Alpha equals to RA. Alpha equals to are you sure? Okay, actually is acceleration, tangential acceleration equals to R darab dengan alpha. Okay, remember this equation guys? Sama juga, V equals to R omega. S equals to R theta. But right now, Miss akan pakai equation ini. Tangential acceleration equals to R alpha. So what I'm going to do now, Miss akan substitute je. So Miss akan substitute. Tension 14.715 minus dengan 1.5 darab dengan R alpha. So I'll just insert all the information yang Miss ada sebab Miss tahu Miss punya R. R Miss adalah 0.2. Okay, dan angular acceleration Miss tak tahu. Jadi Miss akan dapat the final equation adalah 14.715 minus 0.3 alpha. So this is going to be my second equation. So what I'm going to do now, Miss akan substitute 1 into 2. So Miss substitute je lah. Substitute alpha dekat dalam equation nombor 2 ni. So T equals to 14.715 minus 0.3. Alpha Miss akan ganti dengan 1 over times T. So Miss akan dapat susun equation and everything, I think I will get 14.29 Newton. Okay, now sekarang bila Miss dah dapat tension, then only Miss boleh cari torque. So kita tahu torque adalah formula dia F R sin theta. So sekarang dia F tension kan, so torque equals to tension R sin theta. So torque you, tension kita adalah 14.29, R kita adalah 0.2 sin 90 degree. So tekan calculator, torque akan dapat 2.86 Newton meter. Okay, boleh? So this one a bit hard lah. Yang ni memang you all memang kena buat simultaneous equation. Sebab apa? Sebab you tak tahu tension you berapa. Bila you dah tahu tension you berapa, it's okay you masukkan terus. Macam example tadi kan. But when you don't know, you have to do simultaneous equation. So you kena ambil kira the rotational part and also the translational part. Okay, boleh? Guys, okay ke? Okay. Okay. Okay, alright. Okay, once you guys are done, do let me know Miss proceed dengan nombor 2 dengan nombor 3. So if Miss habis dengan korang tutor hari ni, then we will proceed with chapter 9 tomorrow, okay? Okay. This is number 1. Okay, nombor 2 Miss buat kat sini ya. Okay, may I proceed ke korang masih salin?
Sudah, Miss. Sudah. Yang lain? Sudah. Sudah. Okay, Miss proceed. So the next question, dia minta apa? Angular velocity of the pulley at time equals to 4.2 second. So angular velocity dia berapa bila time dia 4.2 second. Miss nak tanya, initial angular velocity dia berapa? 0. 0. Kenapa 0? How do you know 0? From Rest. So dia at rest. From rest. Very good. So now, Miss nak pakai formula apa? omega equals to omega naught plus AT. Very good. Alpha T. So you tahu you punya omega, kita nak cari. Omega naught adalah kosong. Angular acceleration. Macam mana Miss nak cari angular acceleration? Cuba tengok balik dekat Miss punya equation yang panjang ni. Macam mana Miss boleh cari angular acceleration? First equation. The first equation. Okay, this first equation. The first equation ni. So what you gonna do? Sub tension into first equation. So dapatlah 1/10 darab dengan tension. Tension you adalah 14.29. Your angular acceleration adalah 1.429 radian per second squared. So masukkan je. So ini adalah 1.429 darab dengan time dia dah bagi tahu 4.2. Therefore your angular velocity, final angular velocity adalah 6 radian per second. Okay? Can? Yes. Then Okay, kita tengok nombor 3 pula. Okay, nombor 3. So nombor 3 dia minta number of revolution. Okay, bila dia minta number of revolution, dia minta cari apa sebenarnya? S. S or theta? Oh, theta. Theta. So number of revolution, awak dia kena tahu kalau dia minta number of radian, number of revolution, number of angular displacement, maksudnya kita nak cari theta. Theta. So kalau nak cari theta, awak tengoklah salah satu formula equation tu. Kalau Miss pakai equation ni, omega naught T tambah dengan half alpha T squared. So kita tahu initial angular velocity adalah kosong, time dia adalah 4.2 tambah dengan half, alpha dia adalah 1.429 dan time dia adalah 4.2 squared. Kita dapatlah kita punya angular displacement. Baru dapat angular displacement in radian. Okay, baru dapat dalam radian. Now, what you need to do now, you kena tukar daripada radian ni, kena jadikan dia revolution. So what you gonna do now? Kita tahu one revolution bersamaan dengan 2 pi radian. Sekarang you punya answer dalam radian. Jadi 2 pi ini bawa ke bawah ni. So dia akan dapat 1/2 pi revolution equals to 1 radian. Jadi nak tukar ke revolution, ambil je lah 12.6 darab dengan 1/2 pi. So you akan dapat 2 revolution. Okay, boleh? So korang memang dah kena faham dah. Okay, bila dia cakap number of revolution, you dah kena tahu you nak cari angular displacement. Okay, and remember kalau unit kita dalam radian per second, radian dia adalah SI unit. Tetapi yang ini dia minta revolution. So we need to convert it into ref. Okay, once you guys are done, do let me know. Miss akan proceed dengan the next one. Okay, number 11. A. Baru 11A. Okay, once you guys are done, do let me know ya. Done. Done. Okay, Hawa done. What about the rest? Hana, Aida, done ke? Dah, madam. Miss. Dah. Tak apa, madam boleh lah awak. Sharani, Santi, Kalai, are you guys done? Yes, Miss. Yes, please. Okay, Miss proceed. Laju. Yang ni semua boleh ambil medik. Salin nota mesti laju-laju ni.
Okay, now guys, mari kita tengok Figure 9 shows a massless cable wound around a solid cylinder. Okay, kita ada solid cylinder Ni solid cylinder kita. Okay, so this is our solid cylinder. Of mass, berapa kg ni? 5 kg. Okay, solid cylinder mass 5 kg, 50 kg and radius is 0.2 meter. When the free end of the cable is pulled through a distance of 2 meter. Okay lah, so dia is pull lah, kita tarik dia sebanyak 2 meter by a constant force of 9 Newton. Okay, so kita tarik dia sebanyak 2 meter and constant force dia adalah 9 Newton. Okay, the cylinder initially at rest. Okay, mula-mula dia at rest. So kita tahu angular velocity dia adalah 0 radian per second. At rest, initially. Rotates without friction. Okay, good, there's no friction. About a stationary horizontal axis. Calculate the final angular velocity of the cylinder. Macam mana kita nak buat? Yang ini jalan kira dia agak panjang. So, bila kita nak calculate angular velocity dia, kita boleh pakai formula ni. Omega squared equals to omega naught squared plus 2 alpha theta. Kenapa Miss tak pakai formula ada time? Sebab kita tak ada time. Okay, kita tahu initial angular velocity. Yang ini kita nak cari. Tapi kita tak tahu angular acceleration dan kita juga tak tahu angular displacement. Tapi Miss nak tanya, boleh tak kita nak cari angular displacement dia? Anyone? Boleh. Boleh, okay, boleh, very good. So kita tahu kita ada radius. And then kita tahu dia pull through a distance of 2 meter. Okay, distance dia, S ini 2 meter. Okay, S adalah 2 meter. Sekarang awak ada S, awak ada radius. Boleh cari theta ke tak? Pakai formula apa? S equals to R theta. Pandai, S equals to R theta, tepat sekali. So, kita punya distance adalah 2, radius kita adalah 0.2 dan kita boleh cari theta kita. So, our theta is 10 radian. Settle. Now we have theta. Cool. What about angular acceleration? Kalau nak cari angular acceleration untuk case macam ni, hanya ada satu formula je. Formula apa kita pakai? Anyone? Kita tak boleh pakai tangential acceleration equals to R alpha. Salah. Because we don't know our tangential acceleration. We do not know our linear acceleration. Tetapi kita boleh pakai satu formula ni. Because dia moving right now. So dia bergerak. So dia obey Newton's second law of motion. So kita boleh pakai torque equals to I alpha. And formula untuk torque adalah FR sin theta. Okay, cuba tengok moment inertia of the solid cylinder ni, kita nak pakai formula apa cari? Moment of inertia dia. 1/2 mr squared. 1/2 mr squared darab dengan angular acceleration. So inilah yang kita nak cari. So now kita tahu force kita. Force kita dia bagi tahu tak berapa? Dia dah bagi tahu dah constant force of 9 Newton. Masukkan je. Radius kita adalah 0.2 and then of course dia dah 90 degree equals to half. Mass of the solid mass of the solid cylinder adalah 50 kg. 50. Radius dia 0.2 squared dengan alpha. So you akan dapatlah your angular acceleration 1.8 radian per second squared. Now we already also have our angular acceleration. Dah dapat, masukkan je lah dalam formula ni. Omega naught square plus 2 alpha theta. So, kita nak cari our final angular velocity. Initial kita tahu kosong. And then angular acceleration adalah 1.8 and then angular displacement adalah 10. So, tekan calculator and square rootkan dia, you akan dapat 6 radian per second. Okay, boleh? Boleh. Okay, nombor 2. Nombor 2, I want you to try by yourself. Dia minta final speed. Final speed of the cable. Final speed. Final speed, apakah simbol dia? V. V. Macam mana cari final speed of the cable? Anyone? From rotational, awak ada rotational, macam mana awak nak jadikan dia linear?
V equal to R omega ke? Pandai, tepat sekali. Senang je. V equals to R omega. Awak dah tahu faedah ni. And then R awak adalah 0.2, omega awak adalah 6. Tekan calculator, you will get 1.2 meter per second. That's all. Okay, boleh? Boleh. Oh my god guys, last question. Just take your time just to check on this. Oh, by the way, I already extend the pre-UPS. Thank you to Sinjay for telling me. Miss lupa nak extend dekat dalam Google Classroom. But I really hope you can answer it during this weekend. If korang free, tolonglah jawab. Because next week cuma ada UPS fizik je kan? Betul tak? Betul. Betul. Alright, okay. Okay, are you guys done with this one? Or masih kena tengok lagi? Dan Done. Okay, good. So if you guys are done, kita proceed lah dengan nombor 12. Okay, now a 20-gram bug crawls from the center to the outside edge of a 185-gram disc of radius 14 centimeter. The disc was rotating at 11 radian per second. What will its final angular velocity? Treat the bug as a point mass. Okay, point mass. So point mass ataupun dia cakap particles, sama juga. Kita akan anggap, bila kita nak cari moment of inertia dia, kita akan pakai general formula. Okay, first of all, Miss akan buat, my housemate is cooking. Kita akan buat before and after. So ada this lah, Miss tak reti lukis, korang don't judge my drawing So ini this. Okay, dia ada this. So mula-mula bulk tu dia ada dekat sini, dekat center. So dekat center lah, so kita ignore dia lah. So dekat center kan kita ignore. Lepas itu, dia cross ke mana? Dia cross ke outside edge of the 185 gram disc of ni. Okay, now bulk itu dekat sini. Okay, and then mass of this adalah 185 gram ataupun bersamaan dengan 0.185 kilogram. And then the radius of the disc is 14 centimeter ataupun Mr. terus buat 0.14 meter. 0.14 meter. The disc was rotating. Okay, dia rotate. Dia rotate dengan 11 radian per second. So mula-mula ni dia punya initial angular velocity adalah 11 radian per second. So what will happen lepas bulk tu dah crawl ke the edge of the disc, what is the final angular velocity? Treat the bulk as a point mass. Okay, treat the bulk as a point mass. So, kalau soalan macam ni, macam mana ya kita nak jawab? Nak buat macam mana? Nak pakai konsep apa ni? Anyone? Conservation of angular momentum. Very good. Conservation of angular momentum. So, conservation of angular momentum, kita tahu. Apa tu? Total angular momentum initial equals to total final angular momentum. Okay, just now kita cuma ada angular momentum of this. Okay, this means by SD Okay, D adalah this, B adalah bulk. Okay, equals to final kan. So sekarang dia ada this dan dia juga ada bulk. Okay, kacau je bulk tu. It's alright. So now what you gonna do now, you ambil lah yang this. Yang this ni you akan ada. Okay, untuk angular momentum, formula dia adalah moment of inertia darab dengan angular velocity. So sekarang moment of inertia untuk this darab dengan initial angular velocity. Sama juga dengan, okay, Miss nak tulis macam ni lah. Okay, korang faham kan kalau Miss tulis W naught ni, maksudnya dia adalah initial angular velocity. Sama juga dengan ni, I omega. So
I omega. Tapi sekarang dia akan ada final angular velocity tambah juga dengan moment of inertia of the bulk dengan angular velocity. So bila Miss susun equation ni, Miss akan dapat macam ni je. Sebab both will have the same final angular velocity. So Miss buka dia jadi macam ni. Alright now, so macam mana Miss nak cari moment inertia of the disk? Ada tak formula dia kasih? Okay, sebenarnya dekat sini dia ada kasih formula. Miss tak faham lah kenapa dekat sini tak ada. I equals to half m r squared. So, you dah tahu. Nak cari moment inertia of the disk, you pakai formula half m r squared. So, half m r squared darab dengan omega naught. Okay, equals to half m r squared moment inertia of the disk. Okay, what about moment inertia of the bulk? Macam ni kita nak cari? mr squared. mr squared darab dengan final angular velocity. Now you can insert all the information. Okay, mass of the disk kita tahu 0.185 kg. Okay, and then radius of the disk is given as 0.14, is it? Okay, 0.14 meter. And then initial angular velocity dia memang dah habang adalah 11. And then half and then mass adalah 0.185 and then radius dia adalah 0.1814. Tambah, tak cukup tempat, Miss tambah kat sini. So mass of the bulk, berapa mass of the bulk? 20 gram. So dia adalah 0.02. And then masih, radius dia masih 0.14 square. So you tutup you punya bracket, you darab dengan you punya final angular velocity. So you tekan calculator, you will get your final angular velocity 9.04 radian per second. Okay, boleh? So, Miss bagi masa untuk korang tengok. Miss, Ya, saya. ada tempat yang kena ada kuasa 2 tapi tak ada. Okay, Miss rasa Miss tahu. Kat sini, betul tak? Betul. Korang ni bagus. Saja Miss tak tulis, so nanti korang nampak ke tak? Tak adalah acah je tu. Okay, how was it so far everyone? Are you guys okay? Okay. Okay. Korang rasa Miss laju sangat ke hari ni? Tak adalah. So, if you guys have any question regarding your practical skill test, do ask me ya, Miss nak. Okay, nanti Miss akan semak juga korang punya kerja dekat Google Classroom, your video, and then Miss akan bagi markah so that in case you got anything yang Miss rasa korang kena betulkan, and then I'll let you know. Siapa yang hantar kat Miss kat Telegram, Miss akan recheck again dekat Google Classroom, so you don't have to worry. Okay, actually, Miss nak buat something. Miss, kalau saya hantar video saya dekat Miss dekat Telegram, so Miss, Ha? so maksudnya Miss akan check kat Telegram tu juga ke? Yes, Miss akan check dekat Telegram. Lepas tu awak masukkan ke dalam Google Classroom, Miss akan check kat Google Classroom juga. Both tempat Miss akan check. Sebab dekat Telegram Miss akan ingat skema, Miss ingat je lah rubrik dia. Tapi dekat Google Classroom memang dah ada rubrik. So sebab itu Miss suruh hantar je dulu. So tak adalah awak nak membazir data, upload and then tak tahulah, okay faham tak? Okay, so ini adalah Google Form untuk hari ini. So, do you have any question about chapter 8? Tak ada. Okay, Miss nak tanya korang because chapter 8 Miss buat tutorial dengan korang. So that's why boleh tak Miss nak minta korang hantar tutorial korang dekat dalam GC nanti dengan handout? Boleh ke? Boleh. Boleh. Okay, now it's time to reveal something. Okay, actually chapter 8 ini Miss go agak fast because dia tak masuk exam. Tetapi dia adalah chapter assignment korang. So that's why I still teach it properly lah. Miss akan ajar betul-betul. Sebab tu Miss ajar. Miss buat latihan dengan korang and even tutorial. So chapter 8 ni I repeat, dia tak masuk exam. Tetapi dia masuk UPS. Okay, dia masuk UPS dan dia juga adalah assignment. So assignment is very important. Carry marks dia adalah tinggi. That's why Miss akan
Miss tunjuk kat korang. And you will get your assignment during holidays. Okay? Even though kita holidays, you can still message Miss about the assignment. Kalau nak tanya ke, nak Miss checkkan ke, no problem. Okay, so Miss dah bagi tahu chapter 8 tak masuk exam tapi dia masuk UPS dan dia adalah soalan assignment. So do you have any question? No, Miss. No. Okay. I think that's all from me for today. So if anyone have any question, you may stay. Kalau tak ada soalan, tak perlu stay. And Miss tak akan bagi physics, Miss tak akan bagi extra question for chapter 8, okay? I won't give. Okay? So korang fokus ni 7 chapter tu tolong siapkan dulu. Can? Can. Can. Alright. That's all from me everyone. Assalamualaikum. Bye-bye. Have a great day. Miss minta maaf kalau ada salah silap. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Okay, welcome. Welcome everyone. Tinja darling, oh hari ni tak ada soalan kau.